Dan Ustazah ada satu hadis Nabi SAW yang Ustazah banyak fikir juga dalam pasal hadis tu Bila Nabi kata, apabila Allah mencintai sesebuah keluarga, Allah mengurniakan kepada keluarga itu kelembutan. Ha, jadi kita pun tengoklah rumah, rumah tangga kita kan. Macam mana suasana dalam rumah tangga kita itu? Kita lah yang kena tengok. Suasana ni penting ya tuan-puan. Sangat penting. Dia susah untuk cakap. Tapi dia terlalu besar peranan dia. Macam hari ni kan, suasana dalam dewan ni okey tak? Aircon dia okey tak? Kerusi okey tak? Cuba aircon ni ditutup. Ha. Kita kadang-kadang kita tak letak suasana tu sebagai benda penting kan? Yang paling penting. Tapi tak ada suasana, tak jadi. Sama dengan rumah tangga kita. Temperature dekat rumah kita tu suhu dan suasana tu, kita kena tengok. Siapa yang rasa suasana rumah dia, suasana bertengkar, suasana panas, suasana yang tegang, yang kasar, adik-beradik bercakap pun, ada tak pernah dengar orang cakap, kita orang bukan bergaduh, kita orang berbincang, tapi bunyi macam bergaduh. Saya <laughs> sama macam alamat takkanlah kita nak terus dengan ayat macam tu kan. Ya orang kalau orang lain datang mesti kata, Ya Allah, minta maaf lah bergaduh. Eh tak, ni tengah bermesra. Dia kata, ya Allah. Pelik sungguh lah. Ha, lantar marah-marah. Kan? Ni. Dia dalam rumah eh, keluarga ni. Dia kena ada sayang menyayang, hormat menghormat, harga menghargai. Kena hidupkan benda tu. Jangan dibiasakan yang tak biasa, yang tak eh, dan tak betul tu. Ha, tak ada nak sayang-sayang. Eh, menyampah nak sayang kau dia. Ya Allah. Adik-beradik macam tu ya yeah, kalau kalau ada yang cakap uh, abang bang saya sayang kat abang kau kenapa abang terbiat ya Allah no. aduh <laughs> ingat tak hey. padahal kita boleh mewujudkan suasana yang memang sehat. ah ya ya siapa-siapa orang kata orang oh, negeri 9 janjunya tak sama aje tak kisah negeri Sembilan ke Melaka ke mana ke atas kita atas kita ya yeah? Ha, kita boleh kita boleh bentuk suasana yang lebih ni. Sebab apa? Sebab suasana tu penting untuk keluarga kita tadi. Baik, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, Uzza pun tak tahu dah ni poin ke keberapa. Kalau catatan puan-puan, poin ke keberapa dah? Ke macam mana rupa catatan tu sekarang? Dah jahannam, so -so. <laughs> Uzza. Macam mana rupa catatan tu sekarang? Ya? Yeah? Okey. Uh, kalau ikut yang satu lain ni yang keempat okey uh, apa yang penting adalah uh, soal asas tak kira zaman mana pun kita hidup yang sangat penting adalah soal kasih sayang perhatian dan kebersamaan dalam keluarga macam mana teknik yang kita pakai teknik yang sampai tak pernah dengar oh ni saya belajar dekat Moscow teknik ni ambil lah teknik mana pun yang ni belajar dekat mana dekat Scotland dia tetap kembali kepada asas yang paling penting apa dia siapa dapat menumpahkan kasih sayang yang sewajarnya pada keluarga dia dapat memberikan perhatian dan kebersamaan dengan keluarga itulah pemenang ya dalam mendidik keluarga dan maknanya mendidik anak-anak juga itu memang kena balik kat situ ya mesti Ustazah kan tuan puan iyalah bila dah tengok-tengok keluarga apa semua ni. Saya pernah cakap dengan suami macam ni. Ah, uh, macam ni nak kata kalau orang katalah Ustazah cakap dengan suami tu sebab nak bagi gambaran apa yang kita yang kita minat sebenarnya kan. Dia kata kalau lah orang nak suruh ustazah jadi apa? Ini cerita cakap-cakap kosong je lah dengan suami kan. So jadi menteri. Tak ada siapa pun suruh saja menteri. Ini <laughs> nama cakap kosong. Janganlah, janganlah ambil berat sangat ya. Memang tidak pun, ya. tapi saya nak gambarkan pada suami tak abang tahu bang. Hatta kalau ada lawan suami saya jadi menteri, usah tolak. Bukan cakap dengan suami usaha tak ada dah bahasa lain, ya. Uh, maknanya uh, usahkan tolak. Jadi nak ni nak nak main-main ni lah, cia-cia-cia tu kan. Biar suami tanya kenapa tolak uh, macam tu kan, ya. Uh, lepas tu Uh, suami pun memang betul lah suami tanya kenapa tolak dia kata kan anak tunggu yang tu lah uh, jadi Ustazah pun kata sebab Ustazah dah berbangga menjadi isteri dia dan ibu kepada anak-anak ah, cia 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 ah, yang tu lah kan ya yeah? ha, kan Ustazah cakap macam tu tapi sebenarnya Ustazah cakap tu betul-betul daripada lubuk hati Ustazah sebab, sebab apa lepas tu dia tanya pula sebab apa kan Ustazah kata sebab Ustaz nak kehilangan, tak nak kehilangan ataupun susut nilai isteri dan ibu. Ustaz cakap. Sebab itu minat, minat Ustazah jadi isteri dan ibu. Nak buat apa saja sebagai isteri dan nak buat apa saja sebagai seorang ibu. Takut nanti watak kita tu jadi... Ahalah, yeah, ah, lah. Ya? Ha, maknanya orang lain tak berubah. Takut kita lah. Kita kalau, kalau kita tu jadi berubah. Sebenarnya itu sebenarnya bukan cerita soal menteri tak menteri. Ustaz nak bagi gambaran pada suami tu betapa kita seronok. Sebenarnya menjadi seorang isteri dan ibu ni satu cabaran yang sangat uh, yang sangat membanggakan dan menyeronokkan. Sungguh sahabat-sahabat. Kalau dah jadi isteri yang dapat buat sampai suami tak sempat buat air, saya suka. Orang lain mungkin ada pandangan lain. Jangan kan buat macam tu Ustazah kan naik tocang atas kepala eh? Tak apa dah suami Ustazah botak eh? memang takkan ada tocang. Ya. Yeah? Itu masing-masing. Okey ya. Yeah? Kita boleh berbeza pandangan ya. Yeah? Ha, tapi masing-masing. Tapi bagi Ustazah biarlah Ustazah jadi pembuat kopi kat rumah tu. Ha. Hidup asyik bertanya nak makan apa, nak minum apa, nak apa, nak apa, nak apa, nak apa, nak apa. Nak apa tapi saya rasa puas. Orang lain mungkin ada pandangan lain. Jadi mak pun macam tu juga. Ya, jadi sahabat-sahabat sekalian, kebanggaan kita dengan dengan peranan yang Allah beri kepada kita tu penting. Sebab agak-agak sebab apa ya? Jangan letakkan kerana kita nak penghargaan semata-mata daripada makhluk, daripada suami, daripada anak-anak, itu semua akan menyakitkan tapi kita nak pergi kepada satu level yang lain bahawa semua amanah yang Allah beri kepada kita kepada kita ni nak bawa kita kepada apa? Dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Benda ni proses masa mula-mula buat sakit. Lama-lama insya-Allah Allah kan, Allah tak pernah zalim pada hamba dia. Allah akan bagi kita kenikmatan tu, kebahagiaan tu. Alhamdulillah. Ya, kita buat, kita suka, happy nak buat. Uh, kebersamaan, kasih sayang, perhatian. Katalah, oh saya tak sempat sebab saya bekerja. Ada cara lain, WhatsApp lah. Call lah. Bahan muslimat, perasan tak? Uh, kenapa solat duha tu sangat istimewa? Antara sebab-sebab dia. Solat duha ni istimewa, ya, eh? sangat istimewa. Orang yang sentiasa jaga solat duha ni, Memang Allah kan sentiasa lapangkan rezeki kan nak menandakan keistimewaan sangat di antara hikmah dia lah ya yeah? di tengah-tengah kesibukan kita mencari kehidupan, rezeki, kan siang hari kan sibuk-sibuk, tetapi kita boleh memberi masa lima minit untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Ingatan tu terlalu special. Dia sama macam kalau suami kita sibuk ni, dia kata dia hari ni macam-macam projek ada. Mesyuarat dia lima, Ah ha, lepas tu jumpa orang ni jumpa orang ni. Tengah-tengah kita tahu ni, kita dah agak dah dia mesti sibuk hari ni. Tak ingat dah kita. Tiba-tiba dia call kita pukul 11. Ah ha, tanya, "Okey sayang buat apa? Dah masak ke belum? Minta maaf ini abang tak dapat makan." Walaupun 2 minit dia call, special tak banding hari lain. Special sebab apa? Di tengah-tengah kesibukan. Macam tu yang yang semayal duha, salat duha tu. Semua orang tengah, tengah rushing buat macam-macam kan apa itu semua. Tapi sekejap ambil uduk, semayang dua rakaat, Masya Allah. Sangat dipandang ibadah tu. Dia sama macam kita sebut sekarang ni, sahabat-sahabat semua, anak-anak kita, keluarga kita, pasangan kita, kita kena rasakan kebersamaan dengan mereka walaupun mungkin tidak secara fizikal teknologi yang ada sekarang. Buatlah. Ya, yes. dengan anak, dengan suami, dengan isteri, kebersamaan dan ustazah nampak impak yang sangat besar apabila ibu ataupun ayah boleh memastikan dalam satu hari itu ada sekali je solat jemaah. Paling kurang sekali solat jemaah. Ustazah dah pernah mengadap dengan masalah-masalah yang yang kadang-kadang rasa macam Eh tak selesai ni masalah ni memang pening Tetapi rupa-rupanya boleh dirawat dengan solat jemaah Sekali je sehari Sungguh saya cakap Kadang-kadang kita malah menunggu kan ya yeah? Anak kita pun satu hal juga Bila kita ajak semayang uh, jomlah ummi uh, umi apa umi tunggu solat jemaah. Eh nanti nanti payah ni nak kena mandi dulu, nak kena buang air besar lah apalah ini. Dia tak nak semayang jemaah dengan kita kan. Kita cakap kita tunggu, tak apa. Umi tunggu. Kakak nak semayang, nak, nak buang air besar berapa lama? Ha, tanya dia. Agak-agaklah kebiasaan. Lama, Umi. Setengah jam. Eh, setengah jam masuk isyak, kita kata kan. Ha, tanya. Kita nego dengan dia. Tak apa, tak apa, Umi tunggu. Yang penting apa dia? Biarlah hadir sekali, sehari. Tak boleh sekali sehari. Seminggu biar dapat tiga kali. Siapa lepaskan ikatan kebersamaan, terutamanya solat jemaah, makan sama-sama, kita akan tengok ya renggang dapat-dapat kalau cabaran banyak kan anak-anak punya pengaruh yang lain renggang dia tu renggang yang lain macam betul sahabat-sahabat semua renggang dia lain macam ustazah memang takut benda tu memang makna nampak sikit je ah jangan kita sembang jemaah subuh ke isyak ke maghrib ke sebab bila kita solat jemaah kita ada boleh pegang dia untuk salam gunakanlah ruang tu dengan dengan sangat sangat uh, bermakna lah. Uh, Sahabat-sahabat kena belajar sikit psikologi dengan anak-anak kan. Ya, yeah, dengan anak-anak ni memang kena banyak sentuhan. Makin dia besar, lagi dia perlu sentuhan. Peluk anak kita, anak perempuan tu utamanya peluk dia. Daripada, belajar daripada seorang sahabat juga. Uh, memang kalau macam uh, anak kita cakap kalau peluk anak ni jangan kita yang lepaskan dulu sampai dia yang sampai dia yang cakap pada anak kata okey dah umi dah umi okey kita peluk dia sampai dia puas kita tak tahu beban yang dia yang dia tanggung dalam kehidupan dia ya yeah? pelukkan ibu ni disifatkan dengan pelukan yang terbaik sahabat-sahabat Tengok macam mana kan Nabi sebut dalam dalam alam barzah kan dalam kubur kan. Orang mukmin tu macam mana? Ibarat dipeluk ibu. Maknanya apa? Dalam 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 alam barzah. Maknanya nak gambarkan kenikmatan dia tu macam berada dalam pelukan ibu. Jangan pula sampai anak kita kalau cikgu dia cakap macam tu, dia tanya pelukan ibu tu rasa macam mana? Sebab dia tak pernah rasa. Jadi, sahabat-sahabat, tak kira apa pun masalah yang kita hadapi, kena balik kepada benda asas, apa dia? Beri masa, kebersamaan, kasih sayang, kelembutan, perhatian.